الرحمن الرحيم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وواله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إحسان. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayatul Arabiyah Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias akan bersama dengan dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusra, akan mengendalikan sesi ini, iaitu rancangan Hayya Bil Arabiyah insya-Allah. Perkataan yang kita akan guna pada hari ini ialah perbuatan yang telah berlaku, iaitu fi'il madhi, iaitulah perkataan dhahaba. Maknanya dia telah pergi. Okey. Dalam komunikasi kita akan tukarkan perkataan dhahaba, iaitu saya telah pergi, dia akan bertukar di hujung perkataan itu dhahabtu. Yani ana dhahabtu maknanya saya telah pergi. Kalau saya bercakap dengan seorang lelaki, engkau telah pergi, anta dhahabta. Dhahabta maknanya engkau atau awak lelaki telah pergi. Dan dia bertukar ketiganya ditujukan kepada perempuan, ya, engkau perempuan telah pergi, akan bertukar kepada dhahabti. Anti dhahabti maknanya engkau perempuan telah pergi. Sekarang saya akan menggunakan perkataan tersebut, iaitu zahabtu, aku telah pergi. Zahabta, engkau lelaki telah pergi. Zahabti, engkau perempuan telah pergi. Saya akan menggunakan soalan yang pertama dengan perkataan aina. Aina, apa makna aina? Ya Kamal, kemanakah? Kemanakah aina zahabta, kemanakah engkau telah pergi semalam? Bil-Aksi. Nah, saya akan tanya kepada Kamal, aina zahabta bil-Amsi? Ya Kamal, zahabtu ila al-madrasah. Ma makna al-madrasah? Sekolah. Sekolah. Nah, maratan ukhra, aina zahabta bil-Amsi? Ya Kamal, zahabtu ila al-madrasah. Naam. Ya Yusra, aina zahabti bil-Amsi? Zahabtu ila al-maktabah. Ma makna al-maktabah? Perpustakaan. Dan ukhra ya Yusra, aina zahabti bil-Amsi? Zahabtu ila al-maktabah. Naam. Kemudian saya tukarkan soalan dengan menggunakan perkataan ma'a man. Ma makna ma'a man? Bersama siapakah? Bersama siapakah? Ma'a man zahabta? Ya, bersama siapakah engkau telah? Engkau telah pergi. Naam. Ma'a man zahabta ila al-madrasah? Ya Kamal, zahabtu ila al-madrasah ma'a akhi. Ma'a akhi. Ma makna ma'a? Ma'a bersama. Bersama akhi? Akhi saudara lelaki saya. Naam. Maratan ukhra, ma'a man zahabta ila al-madrasah? Ya Kamal, zahabtu ila al-madrasah ma'a akhi. Jayid. Ya Yusra, ma'a man zahabti ila al-maktabah? Zahabtu ila al-maktabah ma'a sadiqati. Ma makna al-maktabah? Al-maktabah, perpustakaan. Ma'a? Bersama. Sadiqati? Kawan saya. Naam. Maratan ukhra, ya Yusra, ma'a
dengan man zahabti ilal maktabah. Zahabtu ilal maktabah ma'a sadiqati. Jayidah. Kemudian saya menggunakan soalan lain, iaitu perkataan limaza. Ma makna limaza ya Yusrah? Kenapa? Kenapakah? Kenapakah? Naam. Limaza zahabta? Saya bertanya kepada Kamal. Anta zahabta? Naam. Limaza zahabta ilal madrasah ya Kamal? Zahabtu ila al madrasah lidarsi. Naam. Al madrasah? Al madrasah sekolah. Li untuk. Ad-darsi belajar. Belajar. Maratan ukhra ya Kamal. Limaza zahabta ila al-madrasah? Zahabtu ila al-madrasah lid-darsi. Darsi. Na'am. Wa anti ya Yusra, limaza zahabti? Anti zahabti. Na'am. Limaza zahabti ila al-maktabah ya Yusra? Zahabtu ila al-maktabah lil-qira'ah. Lil-qira'ah. Ma makna li? Untuk. Al-qira'ah? Membaca. Naam. Maratan ukhra ya Yusra, limada zahabti ilal maktabah? Zahabtu ilal maktabah lil-qira'ah. Jayidah. Kemudian saya akan menggunakan soalan lain, iaitu perkataan kaifa. Ma makna kaifa? Bagaimana? Bagaimana? Kah? Kaifa zahabta? Bagaimanakah engkau telah pergi? Naam ya Kamal. Kaifa zahabta ila al-madrasah? Zahabtu ila al-madrasah bis-sayyarah. Ma makna bi? Bi dengan. Dengan. As-sayyarah? Kereta. Kereta. Naam. Maratan ukhra as'aluka ya Kamal. Kaifa zahabta ila al-madrasah? Zahabtu ila al-madrasah bis-sayyarah. Naam. Wa anti ya Yusra, kaifa zahabti ila al-maktabah? Zahabtu ila al-maktabah bil-utubis. Ma makna utubis? Utubis, bas. Bas, naam. Bi, ma makna bi? Dengan. Dengan. Thumma, maratan ukhra as'aluki ya Yusra, kaifa zahabti ila al-maktabah? Zahabtu ila al-maktabah bil-utubis. Syukran. Barakallahu fiikum. Kemudian saya akan mengulang semula soalan-soalan yang saya tanyakan tadi. Soalan saya ialah kepada Kamal. Naam. Ya Kamal, aina zahabta bil amsi? Zahabtu ila al-madrasah. Ma'a man zahabta ila al-madrasah ya Kamal? Zahabtu ila al-madrasah ma'a akhi. Limadha? Ma makna limadha? Kenapakah? Nah, limadha zahabta ila al-madrasah ya Kamal? Zahabtu ila al-madrasah lid-darsi. Ma makna ad-darsi? Belajar. Belajar. Naam. كيف ذهبت إلى المدرسة يا كمال؟ ذهبت إلى المدرسة بالسيارة. نعم. ثم أسأل يسرى. يا يسرى، أين ذهبت بالأمس؟ ذهبت إلى المكتبة. نعم. يا يسرى، مع من ذهبت إلى المكتبة؟ ذهبت المكتبة مع صديقتي. ما معنى المكتبة يا يسرى؟ المكتبة perpustakaan. مع صديقتي. Bersama kawan saya. نعم. وأنت يا يسرى لماذا ذهبت إلى المكتبة؟ ذهبت إلى المكتبة للقراءة. ما معنى القراءة؟ membaca. للقراءة. Untuk membaca. Naam. Ya Yusra, kaifa zahabti ila al-maktabah? Zahabtu ila al-maktabah bil-utubis.
Dahabtu bihi. Syukran lakum. Bihada intaha waktul bernamis. Wa natrukukum fi riayatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab.